Hai, yuk kita cerai le. Bang, yuk tanya Butro. Video di 1 juta subscriber, gimana cerai? Gampang, nyan bos. Tak gak prank entah. Tada tua jalan di pangkunya, tak goyang tu, lainan tu. Oh, cak mana kamu dah? Oh, tak goyang tu, muka boleh di lelah kampung dengan uga. Harap lu. Okay, ni, dorong inan. Oh, mahal mana mentang, bos. Tapi gak prank mana tiga tiga. Jadi lo nggak mak cewek, tu mak jalan raya. Murah, murah apa? Mak jalan cewek. Malay tu. Banyak mentang Aceh yo. Kau nggak boleh. Nanti pun kau bawa bangai no. Boleh ni mentang Mahpit Rock tu. Pak Maya. Mahal mana mentang? Mak lo naik deh. Untuk sosok yang tro, bena yang tro kena. Nyata tak drop, tak pegak lagak. Tak pegak lawak kena tu. Tak drop awak ini. Nambah, tak repot. Gimana merek? Oh ma, tu bos. Beretan ide roh ni kan. Handu go, oh, kena botak lah lagi ni. Gimana cikgu lu tengok tu? Hana bos, hai. Mayang kan ni. Oh, jino you terpreh juga. Kan, mek bahan. Kan, mek terpreh. Emang tuan beretan kan? Ya, bu. Apa lo nak kiban cara lagi nyole Honda kabaru steady kabere yo oh, telah pacuk kabe mi Honda kiban cara lagi cewek berumpo ide angka lagi yo menya hana ta terkit Honda angka lagi yo hantro tro buat tujuan aja nyopa ada urang kami yo lagi laut tu lagi yo lo hana cara mi kata hubu yo ide alamat habis dah selau tengah-tengah depak pada betulak Honda yo bos ye pak barang kanyo ye. Oh, padahal nya Honda sang legak dah. Aku. Yo kepah sergen. Wah. Oh, padahal depan nan banyak dua boh je pak ni nyampak awaknya dia lami macam aku pereh no. Ku hai tema. Ana banyak jino peng lau le tu. Ada aku tiba dia peng dia belum minyak. Tetap di tim lau. Aku jaju kenan. Oh. Nyo bangun kalian drone. Urung raya mau tak na. Igak Honda E tapi ron pula. Ana pejuk benan. Ni pancara lek ke pegah utak ana tenang kau utak la oleh du. Ni pancara pegah ana utak. Nak nyon nan tepak ana raya kaitan ni ron. Honda igak je E. Je me tenang kat ron pula. Ha yang kunya. Ku ana ga e mah Honda ke yo. Ku ana ga e. Minyak ana ga be. Aku ana ku e tina e. Wah ana bocoy ni e. Oh ma, dek gam tutup wak ka pandua tu. Oh, hana gaunya Honda minyak ke be. Mak gaji ku tulak Honda, minyak Honda minyak ku ek lah Honda. Masak gak tulak elu, ada bangai ku ilong sit. Oh, bang mek dah beli-beli wak lo, kau gelak kuraya wak lo. Minyak wak lo, buta orang, dipegah nak buat belah. Ya, buta nak ke panjang nak buat. Kau mana nak kutepu minyak dalam ke hana ku. Terang kain luar minyak, dia tak ada le. Yang berapa bangai, hana pegah riawai pun lo. Oh, ma, baik kan maraya su dek gak, milung ku tulak kena. Rencana aku kuyu bantu awak kah kuyu belah minyak taat. Bela tabah ke awak kah. Buka. Tujuan awak kah ini pulta apa lagi? Hai bang, nak tepuk boleh awak lo? Mana tepuk lo? 1 juta subscriber menang tepuk lo ni. Nak punya boleh awak lo ni no? Mana punya boleh 1 juta subscriber? Kubuk kaji hak laut tu ni no? Hai bang, nyokuh yang ke komen film. Subscriber. Nah. Oh my god. Tu anak raya bibi ane maya pale ji tempo okey patah dulu dulu tu aku bi bi anak aku cecai mai.